season ni penting untuk karier Ubay kan, bila dah kekal dalam skuad utama ni, apa yang Ubay nak buktikan kepada coach? Saya rasa sama macam season lepas, saya nak buktikan kalau dapat peluang main tu saya dapat main dengan baik lah. Dan juga permainan saya sendiri improve dan bantu tim sendiri. Dan macam season lepas ramai yang kagum sebab Terengganu ada local back four, and tadi coach pun cakap kemungkinan season ni dia akan bagi banyak peluang juga untuk player local. Ubay dah bersedia untuk step up ambil tanggungjawab tu? Ya, saya sememangnya bersedia dan saya harap benda tu betul-betul berlaku lah, sebab ia bukan senang nak compete dengan import player. Tapi saya percaya kepada jurulatih Terengganu, dia sentiasa bagi peluang kat player muda. So bila ada peluang lebih sebagai player muda, adakah tu menyenangkan Ubay untuk naik ke maybe lepas ni nak main senior team national juga? Ya, betul tu. Salah satu orang cakap kebaikan lah bila dapat main, sentiasa main dalam skor utama. Selain daripada tu, saya dapat confidentkan diri saya, naikkan value saya sendiri dalam market ni, dan of course lah dapat matangkan permainan saya. Ubay, sikit ya pasal under 23 itu, apa yang Ubay rasa Ubay belajar daripada kejohanan tu? Of course memang mungkin kecewa lah dengan keputusan, tapi mesti ada benda positif yang Ubay boleh belajar kan? Ya, of course saya banyak lah belajar dari segi emotionally dan juga ya, it's part of a game. Tak boleh nak cakap apa. Sometimes kita menang, sometimes kita rasa macam kita menang pun tapi tak menang. Tu salah satu apa cakap, lumrah bola sepak lah. Kita kena hadap, mungkin benda tu berlaku ada sebab, mungkin ada kebangkitan selepas tu atau sebagainya. Saya rasa itulah benda yang jadi. Adil ke kalau fan yang kecam-kecam Ubay ataupun Ubay anggap dia tu sebagai pembakar semangat je? Ya, of course saya bukan tak kisah, cuma saya tak tengok komen-komen yang mengaruk, yang keji ni. Saya lebih kepada benda yang positif. Ramai juga yang DM yang bagi nasihat kepada saya, dan saya ambil benda itu sebagai salah satu pembakar semangat dan pembelajaran untuk masa depan lah. Baik-baik. Terima kasih. Baik, all the way.